Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Cikgu RUTH untuk subjek Matematik Tahun 5. Hari ini kita akan belajar tajuk Masa dan Waktu. Jadi hari ini kita akan belajar menukar unit masa melibatkan pecahan. Okey, murid dah telah belajar pecahan iaitu 1/2, 3/4 ataupun nombor bergabung. 1/2. Okey, ini adalah pecahan. Jadi yang nombor 1, kita akan belajar menukar unit melibatkan pecahan daripada jam ke minit. Yang kedua, hari ke jam. Baiklah, kita akan lihat apakah istilah yang terlibat dalam pengajaran hari ini. Kita nampak di sini ada 7 istilah yang terlibat. Istilah minit, jam, hari, bulan, tahun, dekad dengan abad. Kita lihat rumus masa yang terlibat pada hari ini. Kita ada 6 rumus masa dan murid perlu ingatkan rumus masa ini. Nombor 1 ialah 1 jam sama dengan 60 minit. Nombor 2, 1 hari sama dengan 24 jam. Nombor 3, 1 tahun sama dengan 12 bulan. Nombor 4, 1 dekad sama dengan 10 tahun. Dan yang kelima, 1 abad sama dengan 10 tahun. Dan yang keenam, 1 abad sama dengan 100 tahun. Kalau murid melihatkan istilah di depan, istilah ini adalah unit yang lebih besar daripada unit yang di belakang. Jadi unit yang di belakang adalah kecil daripada unit di depan. Kita nampak di sini apabila unit besar tukar ke unit kecil, contohnya jam tukar ke minit, kita perlu darab. Darab dengan 60. Jadi hari nak tukar ke jam kena darab 24. Tahun tukar ke bulan kena darab 12. Dekad tukar ke tahun kena darab 10. Abad tukar ke dekad kena darab 10. Dan abad tukar ke tahun kena darab dengan 100. Jadi murid kena ingat apabila unit besar nak tukar ke unit kecil, ia mesti kena darab. Darab dengan berapa? Kita kena lihat rumus kat sini. Kalau rumus melibatkan jam dengan minit, kita akan darab 60. Baiklah, kita tengok soalan pertama yang melibatkan penukaran jam ke minit. Okey, apabila melibatkan jam ke minit, murid kena gunakan rumus jam ke minit, iaitu 1 jam sama dengan 60 minit. Jadi di sini kita nampak soalan di sini, tukarkan 1/2 jam kepada minit. Jadi besar tukar ke kecil, jam tukar ke minit, kena darab. Tapi di sini cikgu akan menunjukkan cara pertama di mana murid boleh buat menggunakan gambar jam muka jam di bawah. Kita nampak muka jam di bawah sini menunjukkan 1 jam. Jadi apabila 1/2 ini maksud dia separuh atau setengah daripada jam. Di sini cikgu ambilkan 1 bulatan kat sini, cikgu nak bahagikan kepada setengah. Okey, cikgu bahagikan kepada setengah. Kita nampak yang ini dah setengah. Okey, bila setengah kita letak di muka jam di sini, cikgu gerakkan dia supaya menegak. Okey, kita akan tutup muka jam kat sini. Ini adalah separuh. Apabila separuh kat sini, kita nampak berapa minit. Kalau kita nampak sengak di sini, ini adalah 5 minit. Dan 5 minit, 5 minit, 5 minit, 5 minit dan akhirnya 5 minit. Jumlahnya adalah 5, 10, 15, 20, 25, 30. Jadi sebenarnya 1/2 ini adalah sama dengan 30 minit kalau kita lihat daripada muka jam. Okey, apabila kita buat dalam cara kedua, iaitu melibatkan bentuk lazim, 1/2 jam sama dengan berapa minit.
Jadi tadi kita dah lihat dalam rumus kat sini, iaitu bila jam tukar ke minit, kita perlu darab 60. Jadi 1/2 darab dengan 60. Murid masih ingat tak bagaimana nak darab dalam pecahan? Ya, bila darab dengan pecahan, pengangka akan darab dengan pengangka. 60 ini adalah pengangka. Jadi 1 darab dengan 60 adalah 60. 60/2. Murid masih ingat tak per 2 ni apa maksudnya? Per 2 ni adalah maksud bahagi, di mana 60 ni akan bahagi dengan 2. Jadi cikgu akan tunjuk bahagi di bawah kat sini. Okey, 60 bahagi dengan sifir 2. Dalam sifir 2, 2, 4, 6, 8. Kita akan buat untuk 6 dulu. 6 ni adalah di sini. Kita tolak 6 tempat 1, 2, 3. Jadi 3 di atas. 6 tolak 6 sifar. Turun sifar. Dan sini adalah sifar. Okey, itu akan jadikan tak ada baki. Jadi jawapan adalah sama dengan 30 minit. Adalah sama dengan jawapan di sebelah sini apabila kita menggunakan muka jam untuk cari jawapan. Baiklah, soalan kedua juga melibatkan jam ke minit. Okey, kita akan lihat soalan di sini. 1/3/4 jam sama dengan berapa minit? Kalau 1/3/4 jam, cikgu akan tunjuk di sini. Cara pertama kita menggunakan muka jam. Jadi 1/3/4 maksud dia ada 1 yang penuh tambah 3/4. Okey, 1 yang penuh, cikgu akan ambil 1 yang penuh kat sini. Ini adalah 1 yang penuh. Okey, 1 yang penuh muka jam ini sama dengan berapa minit? Ya, sama dengan 60 minit. Kemudian kita akan tambah 3/4. Cikgu akan pecahkan bentuk ini kepada 4 bahagian. Okey, jadi 3/4 maksud dia 1/4 tambah lagi 1/4, 2/4. Lepas tu tambah lagi 1/4 iaitu 3/4. Murid tahu tak 3/4 sama dengan berapa minit? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Jadi sebenarnya sama dengan 45 minit. Setelah itu murid kena tambah 2 minit ni. Okey, bila kita tambah maksud dia 60 tambah dengan 45. Jawapannya 5, 6 tambah 4, 10. Jadi jawapannya adalah sama dengan 105 minit. Okey, ini adalah cara pertama. Okey, kita tengok cara kedua. Cara kedua, murid boleh buat menggunakan rumus kat sini. Iaitu 1 jam sama dengan 60 minit. Okey, cikgu pindah ke sebelah sini. Kita nampak tips kat sini menunjukkan apabila jam tukar ke minit, perlu darab. Okey, sebabnya jam besar, minit kecil. Jadi 1 jam nak tukar ke minit, dia mesti kena darab 60. Jadi 1/3/4 jam. Okey, sama dengan berapa minit? Cara kedua, kita menggunakan darab 60. Iaitu 1/3/4 darab dengan 60. Dalam topik pecahan, murid dah belajar apabila nak darab pecahan, nombor bercampur ni perlu tukar kepada pecahan tak wajar. Okey, bagaimana tukar? 1/3/4 ni nak tukar kepada pecahan tak wajar, murid mesti kena darab tambah. Iaitu 1 darab dengan 4 sama dengan 4. Tambah lagi 3, 7. Jadi ini sebenarnya adalah 7/4. Jadi murid tulis kat sini 7/4 darab dengan 60. Jadi cikgu tadi dah cakap bila darab kita perlu pengangka darab dengan pengangka. Dan kita akan bahagi dengan penyebut. Iaitu 60 akan darab dengan 7. 0 darab 7, 0.
6 darab 7. Kalau murid masih ingat sifar 7 iaitu 42. Jadi jawapan kat sini adalah sama dengan 420/4. Kalau per 4 ni maksud dia bahagi dengan 4. Jadi kita perlu ambil 420 bahagi dengan 4. Okey, cikgu akan sambung di bawah sifar 4. 1, 4, 4. Okey, 4 tolak 4 sifar. Kita turunkan 2. Sebab 2 ni adalah kecil, jadi kita akan masukkan sifar kat sini. Tolak 2 tolak sifar 2. Kita turun lagi kosong, ini akan menjadikan 20. Dalam sifar 4, 4 darab dengan 5 adalah 20. Jadi kemudian kita tolak sifar, 2 tolak 2 sifar. Jawapannya adalah sama dengan 105. Jadi sama dengan 105 minit. Ini akan membawa jawapannya sama seperti mana yang kita jumpa tadi. Menggunakan muka jam, kita dapat cari sama dengan 105 minit. Jadi di sini cikgu menunjukkan dua cara, iaitu cara kita mencari daripada muka jam dan satu lagi cara mencari jawapan daripada bentuk lazim. Jadi di sini jawapannya adalah 105 minit. Seterusnya, kita akan lihat menukarkan hari ke jam. Okey, hari ke jam. Dan kita nampak di sini soalannya adalah 1/4 hari sama dengan berapa jam. Kalau kita lihat di sini, istilahnya adalah hari dengan jam. Jadi, murid kena pakai rumus hari dengan jam, iaitu 1 hari sama dengan 24 jam. Jadi apabila kita lihat tips kat sini, hari nak tukar jam mesti kena darab. Darab berapa? Darab 24. Sebab hari ini besar, tukar ke jam ini kecil. Tadi cikgu dah kata kita mesti darab. Iaitu 1/4 akan darab dengan 24. Jadi di sini 1 akan darab 24. Okey. Jadi kita tahu 1 darab dengan 24 adalah sama dengan 24. Jadi 24 akan bahagi dengan 4. Okey, cikgu buat kat sini. 24 bahagi dengan 4. Sifar 4, 8, 12, 16, 20, 24. Kita jumpa kat sini, tulis tolak 24, tempat 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Okey, 4 tolak 4 sifar, 2 tolak 2 sifar. Jadi jawapannya sama dengan 6 jam. 1/4 hari sama dengan 6 jam. Kemudian kita lihat soalan kedua, melibatkan hari tukar ke jam. Sama seperti tadi, kita perlu tahu rumusnya, iaitu 1 hari sama dengan 24 jam. Dan tipsnya iaitu hari tukar ke jam darab dengan 24. Jadi kita tulis kat sini, 4, 3/8 darab dengan 24. Kita nampak di sini ini adalah nombor bercampur. Jadi nombor bercampur murid kena tukar dalam pecahan tak wajar. Bagaimana nak tukar? Kita perlu darab bawah dan tambah atas. Iaitu 4 darab dengan 8 sama dengan 32 tambah dengan 3. 32 tambah dengan 3 sama dengan 35. Jadi jawapannya 35/8. Ini adalah pecahan tak wajar. Kemudian kita akan tulis kat sini 35/8 darab dengan 24. Tadi cikgu dah ajar bila kita darab dengan pecahan, pengangka perlu darab dengan pengangka. Tapi di sini cikgu nak tunjukkan satu jalan kira yang cepat di mana murid boleh menggunakan sistem potong untuk menyelesaikan pengiraan. Apabila kita melibatkan sistem potong, sistem potong dia mesti sepasang, iaitu pengangka akan potong dengan penyebut. Dia mesti satu atas dan satu bawah. Kita nampak di sini ini adalah 8,
penyebut dan 24 ni adalah pengangka. Kita boleh potong kat sini sebab dia boleh bahagi dengan sifir 8. Apabila 8 bahagi 8, dia akan mendapat jawapan 1. Dan 24 bahagi 8, dia akan mendapat jawapan 3. Jadi ini akan meninggalkan nombor yang lebih kecil untuk senang kita nak darab. Jadi kemudian kita boleh darab 35 terus akan darab dengan 3. 35 akan darab dengan 3. Okey, 5 darab dengan 3, 15, naik 1. 3 darab dengan 3, 9, tambah 1, 10. Jadi jawapan kat sini adalah sama dengan 105 jam. Okey, kita tak perlu bahagi dengan 1 sebab 1 ni tak ada nilai. Jadi jawapannya adalah 105 jam.